Selamat petang, salam sejahtera. Baru satu hari selepas Azam Baki disambung kontraknya menjadi ketua SPRM, sudah banyak perubahan, sudah banyak kekuatan, sudah banyak perkara yang boleh kita katakan terbaik. Walaupun mungkin anda tidak setuju dengan saya, tetapi pada pendapat saya, apa yang dilakukan oleh SPRM sekarang adalah amat-amat rasional dan amat-amat membanggakan kita. Manakan tidak, begitu banyak tangkapan, pendakwaan dan juga pendedahan berkaitan rasuah yang berlaku di Malaysia yang kita tak pernah tahu, sekarang barulah kita tahu. Terkini Azam Baki mengatakan, kalau anda tak suka dengan saya, itu masalah kamu, kata Azam Baki. Beliau kata, kamu tak suka saya, itu bukan masalah saya. Itu sesuatu yang saya suka apabila Azam Baki yang merupakan ketua kepada menangani rasuah yang di Malaysia berlaku di Malaysia lebih beliau patut lebih garang lagi jangan peduli dengan apa orang kata kerana apa yang didedahkan oleh Azam Baki bahawa beliau kata 2 hingga 4% daripada keluaran dalam negara kasar negara boleh hilang akibat rasuah bayangkan saudara-saudara kalau ini tidak di tangani dengan segera kalau hal ini terus berterusan terus menular dalam negara kita negara kita akan rugi 2 hingga 4% daripada keluaran dalam negara kasar itu bukan satu jumlah yang kecil itu satu jumlah yang besar itu uang yang boleh hilang akibat rasuah jadi kita sepatutnya bertindak dengan lebih agresif dan kita sepatutnya menyokong tindakan Azam Baki untuk menumpukan kes kepada kepentingan awam untuk mengurangkan ketirisan. Azam Baki mendedahkan bahawa setiap tahun 4 hingga 54 2 dua hingga empat peratus hilang itu berjumlah sehingga RM30 bilion hingga 40 bilion setahun. Bayangkan Azam Baki dedahkan ini berjumlah hingga 30 hingga 40 bilion setahun yang melibatkan hilang akibat rasuah. Beliau kata sekiranya kita boleh selamatkan sekurang-kurangnya 10 bilion itu sudah memadai. Kerana, kata beliau, kamu juga boleh menggunakan wang itu untuk membayar bonus kepada rakyat. Ha! Kepada mereka yang menunggu-nunggu bonus setiap tahun, terutamanya para penjawat awam, kita harus mengerti bahawa perbuatan rasuah itu sebenarnya telah pun menyebabkan bonus yang kita sepatutnya dapat lebih banyak telah disakau oleh orang-orang yang makan rasuah. 10 bilion saja kalau dapat ditangani, itu sudah dapat memadai dan cukup untuk membayar bonus kepada rakyat. Betullah itu. Ini satu perkara yang kita sokong. Ini satu perkara yang harus kita sokong. Dan jangan sampai 10 bilion itu hanya jatuh kepada orang-orang yang tertentu sahaja. Rakyat Malaysia memerlukan 10 bilion itu untuk meneruskan hidup. Dan saudara-saudara, apa yang didedahkan oleh SPRM pada ketika ini amatlah mengejutkan kita. Apabila SPRM kata, SPRM hanya ikut undang-undang, bukan menekan atas faktor politik. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah hari ini menegaskan bahawa setiap tindakannya sama ada semasa proses Semasa proses siasatan atau selepas pertuduhan adalah mengikut peruntukan undang-undang berdasarkan prinsip bebas, telus dan profesional serta tidak sesekali bertujuan menekan mana-mana individu atas faktor politik. Dalam kenyataan hari ini berhubung dakwaan seorang bekas menteri bahawa SPRM sengaja mengadakan adakan siasatan bagi tujuan pertuduhan untuk mencemarkan namanya SBRM berkata kenyataan tersebut adalah tidak benar sama sekali serta telah menjejaskan imej Suruhanjaya. Semalam, bekas Menteri Dalam Negeri Datu Sri Hamzah Zainuddin mendakwa kes pertuduhan membabitkan ahli perniagaan Sim Cho Tiam yang turut mengheret namanya jelas bertujuan untuk merosakkan nama baiknya bersatu dan perikatan nasional. Hamzah turut mengesahkan Beliau dipanggil SPRM semalam bagi memberi keterangan berkaitan satu kes pendakwaan membabitkan ahli perniagaan itu di Mahmah Session, Kuala Lumpur pada hari yang sama. SPRM ingin menegaskan bahawa semua siasatan yang dijalankan adalah berdasarkan maklumat serta bukti-bukti sahih yang dipur oleh, oleh suruhan jaya ini. Kertas-kertas siasatan yang telah dilengkapkan dengan penemuan elemen-elemen kesalahan di bawah akta SPRM 2009 serta akta berkaitan kemudian dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara untuk kajian dan pertimbangan sewajarnya menurut Suhuan Jaya itu. Saudara-saudara sekalian, saya sangat setuju dengan kata-kata daripada SPRM ini bahawa SPRM harus ikut undang-undang dan bukan menekan atas faktor politik. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini. Tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini jawapan Hamzah Zainuddin selepas beliau telah pun diheret di dalam Isu pertuduhan rasuah membabitkan RM15 juta. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan dulu komen anda, tekan butang subscribe dan tolong share video ini supaya semua orang tahu perkembangan politik terkini di Malaysia. Saudara-saudara sekalian, kita digemparkan dengan satu pertuduhan di mahkamah yang mana melibatkan seorang ahli perniagaan Cina, berbangsa Cina. Namun yang menggemparkan seluruh Malaysia ialah Apabila Menteri bekas Menteri di Kementerian Dalam Negeri Hamzah Zainuddin turut disebut nama dan ini menimbulkan satu spekulasi polemik politik yang besar di Malaysia. Sehinggakan Hamzah Zainuddin mengatakan bahawa beliau hairan nama beliau diheret dalam pertuduhan rasuah. Sehinggakan Hamzah Zainuddin mengatakan bahawa Beliau berkata beliau hairan dengan tindakan memetik namanya dalam pertuduhan terhadap seorang Datu Sri semalam bertujuan untuk mencemarkan reputasi beliau. Hamzah Zainuddin mengatakan bahawa pertuduhan rasuah terhadap individu bernama Sim Cho Tiam menyebutkan bahawa ia membabitkan projek-projek di bawah kementerian dalam negeri semasa beliau menjadi menteri. Malah, pertuduhan tersebut juga menyebutkan nama beliau. Itulah yang janggal kata Hamzah Zainuddin dan beliau hairan kenapa nama beliau disebutkan sedangkan beliau tiada pembabitan langsung. Masalahnya di dalam isu ini ialah seperti yang dipersoalkan oleh Hamzah Zainuddin mengapa tiba-tiba nama Hamzah Zainuddin ada di dalam pertuduhan tersebut. Tentulah bukan sengaja, bukan suka-suka untuk membuat sesuatu perkara itu. Lebih-lebih lagi ianya melibatkan undang-undang. Oleh sebab itu, bukan sepatutnya Hamzah Zainuddin yang bertanya, tetapi kitalah yang harus bertanya kepada Hamzah Zainuddin mengapa nama beliau disebut di dalam pertuduhan tersebut, dan bukannya Hamzah Zainuddin yang bertanya mengapa nama beliau disebut dalam pertuduhan tersebut. Walau bagaimanapun kita berasa bersyukur kerana pertuduhan ini bukan dikenakan terhadap Hamzah Zainuddin. Beliau hanya dipanggil untuk siasatan lanjut. Selain itu, Hamzah Zainuddin mengatakan bila diperhalusi keempat-empat pertuduhan tersebut, ia menyebut bahawa suapan adalah untuk mendapatkan apa-apa projek milik agensi-agensi di bawah kementerian dalam negeri. Jadi beliau kata apakah projek yang menjadi apakah projek yang menjadi hal perkara rasuah yang dimaksudkan pada kenyataan media dalam pada malam semalam. Hamzah Zainuddin juga berkata ketika mengulas empat pertuduhan rasuah terhadap SIM di Mahamasyen Kuala Lumpur semalam. Atas satu pertuduhan meminta dan tiga pertuduhan menerima rasuah membabitkan 500 eh maafkan saya 15 juta ringgit yang kononnya berlaku dua tahun lalu. Berdasarkan empat pertuduhan rasuah, lelaki berusia 63 tahun itu didakwa melakukan kesalahan itu antara Jun dan Julai 30 2021 sebagai dorongan kepada sebagai dorongan untuk Hamzah yang ketika itu Menteri Dalam Negeri semasa pentadbiran Perikatan Nasional untuk membantu Asia Coding Center Senen Berhad untuk mendapatkan sebarang projek daripada agensi di bawah kementerian berkenaan. Hamzah juga menyoal kenapa kendaraannya dirakam pada petang semalam bermula kira-kira jam 4.30 petang hingga 7 malam oleh pegawai SPRM selepas pertuduhan kertas SIM telah dibawa ke mahkamah. Pertuduhan yang mengheret nama saya ini jelas bertujuan untuk merosakkan nama baik saya Bersatu dan Perikatan Nasional. Lebih-lebih lagi timbalan Perdana Menteri merangkap Presiden Amnus sendiri sebelum ini secara terbuka menyebut rancangan untuk mewujudkan kluster mahkamah dari kelangan pemimpin Bersatu dan Perikatan Nasional Dakwa Hamzah Zainuddin lagi. Hamzah Zainuddin berkata namanya sengaja diheret dalam pertuduhan itu kerana kerajaan bimbang dengan kekuatan perikatan nasional dalam menghadapi pilihan raya akan datang. Saya juga faham ada pihak tertentu yang panik dengan kedudukannya yang sedang goyah ketika ini tetapi janganlah bertindak sehingga menyebabkan rakyat merasakan SPRM boleh diperalat oleh pemimpin tertentu kata Hamzah Zainuddin. Sementara itu Hamzah Turut Mengucapkan tahniah kepada Ketua Pesuruh JSPRM Azam Baki setelah perkhidmatannya disambungkan selama setahun lagi. Namun katanya dia mengharapkan pelanjutan tempoh perkhidmatan itu tiada muslihat tertentu. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini.